Tuan, selamat petang. Kita kupas sikit Tuan berkaitan dengan PRK KKB ni Tuan. Apa Boleh. pendapat Tuan dan uh, potensi kepada dua-dua uh, calon yang potensi ya, kedua-dua calon. Ya. Bagi saya, uh, Malaysia ni meraihkan demokrasi. Maka ke, man, ada empat calon yang bertanding. Betul. Bukan kedua-dua calon. Ya. Bagi saya, they have A level playing field. Tu padang yang rata. Masing-masing ada masing-masing punya poin. -masing yang terutamanya calon-calon daripada Pakatan Harapan dan juga calon daripada Perikatan Nasional. Jadi PHPN. Mereka ada jurus-jurus ataupun hujah-hujah masing-masing untuk memikat pengundi. Kataan hmm. saya ialah memikat pengundi, bukan hmm. berpolitik. Ya ceramah ceramah politik isu nya isu politik tetapi apakah kehendak rakyat di KKB? Di KKB. Pengundi di KKB nak apa? Hmm. hmm. Ha. Adakah tuan melihat isu national yang saya rasa semua orang terkesan ataupun isu setempat uh, turut memainkan peranan uh, bagi kemenangan kepada semua calon-calon ni tadi. Kita kena tengok lokaliti KKB ni terletak di mana. Semua orang ramai yang cakap bahawa KKB ini terletak di kawasan uh, semi-urban ataupun kawasan semi-bandar. Semi -bandar. Dan keperluan-keperluannya adalah berlainan kalau dibandingkan di kawasan-kawasan luar bandar atau di kampung-kampung. Tapi sebenarnya di KKB ini, dia meliputi banyak kawasan. Dia ada kawasan bandar yang terutama ini di uh, KKB, di bandar KKB yang pengundi ini majoritinya orang uh, Cina lah. Uh, dia ada... Uh, camp tentera dan juga ada balai polis, polis yang ramai eh? tentera yang ramai, mm -hmm. dia ada kampung-kampung dia ada taman-taman, kalau kita lalu jalan nak pergi ke KKB itu kita boleh tengok ada taman-taman perubahan, banyak rumah-rumah di situ, dan tak lupa banyak kilang-kilang kilang-kilang mm -hmm. besar-besar ada banyak di situ itu uh, mempengaruhi uh, polit, uh, apa nama, geografi politik kawasan tersebut jadi sama ada isu-isu nasional ketengahkan cukup untuk memikat ataupun memberi sokongan kepada mereka semasa pengundi nanti bagi saya saya rasa tak cukup tak cukup tak cukup tak cukup bermakna kedua-dua pihak ni tadi masih lagi memerlukan isu-isu yang boleh mendekatkan lagi kepada uh, para pengundi kepada parti apa yang dia orang nak offer kepada rakyat apa yang dia manifesto dia betul boleh buat kata boleh buat kita kena baca manifesto manifesto mereka kalau manifesto itu lebih kepada isu-isu federal minta maaf lah itu saya rasa pengundi di Selangor terutamanya di bandar khasnya di KKB saya rasa mereka lebih pandai lebih bijak mereka akan menilai manifesto tersebut dan juga untuk memastikan supaya suara mereka didengar bila saya cakap suara mereka didengar ni advantage kepada yang memerintah lah parti yang memerintah kalau benda ini tak diambil kira tak diketengahkan calon-calon tu kepada rakyat apa yang calon ni boleh bagi servis pada mereka ini akan menjadi satu benda yang bahaya kepada calon tu sebut Makna dia tiada gelombang besar boleh berlaku sekiranya Perikatan Nasional tidak membawa isu yang sangat dekat dengan pengundi-pengundi di KKB begitu semua parti akan buat begitu kalau tak ada gelombang besar dia tak boleh menang PN hmm. ada buah keras dia hmm. ha, ada isu-isu dia yang boleh diketahkan terutamanya kepada pengundi-pengundi Melayu ha, jadi persepsi-persepsi bujah-bujah -persepsi ni perlu ditangani segera ditangani segera. Ha, jadi, kalau tidak nanti dia akan makan ha, dan kalau pengundi-pengundi ramai pengundi-pengundi bukan Melayu yang tak keluar dan pengundi Melayu keluar ramai hmm. ada kemungkinan tough fight sekarang ni kita lihat PN menggunakan isu setempat di mana mereka menggunakan uh, tentang uh, pengenalan cukai kepada penduduk-penduduk uh, kampung, rumah-rumah kampung tradisi ini tadi. Hmm. Tentang kenaikan uh, bil api, bil air dan juga kenaikan-kenaikan yang lain. Ya. Adakah itu juga boleh membantu PN di dalam uh, PRK PRK ni tadi kan? Yes, itu satu benda tapi isunya sama ada PN boleh tak bawa benda ni supaya boleh mengarahkan kerajaan negeri dan uh, dan kerajaan negeri mengarahkan PBT yang ada di sana untuk tidak mengenakan cukai-cukai sepertamanya Sebut cukai tak serang lah, cukai PBT cukai PBT, kuasa di tangan kerajaan negeri sebenarnya hmm. kerajaan negeri boleh je stop supaya cukai tak dikenakan hmm. dan ia boleh menjadi satu senjata baik kepada PH juga, kalau mereka berjanji eh, kepada penduduk-penduduk bahawasanya, oh tidak perlu ada kenaikan itu satu satu advantage kepada mereka, bukannya satu disadvantage sebenarnya tapi rasanya tak perlulah uh, untuk penduduk-penduduk di KKB sepatutnya janji itu patut dilaksanakan di seluruh uh, negeri Selangor sepatutnya. Ya, ada tempat-tempat lain ikut saya uh, yang saya bantu. dia uh, minta tolong oleh saya lah. Kita buatkan uh, sesi bantahan hmm. di PBT PBT dan mereka dia dengar dan ada kes-kes yang mana uh, kena cukai lepas tu bila kita bantah, didengar dan PBT tersebut uh, berbuat keputusan tiada apa nama ni tak dikenakan cukai. Terutamanya pada kampung-kampung tersusus kampung-kampung di, di pedalaman lah. Di pedalaman. Ha. Sebab eh. so, kita lihat juga PN cuba menggunakan isu uh, dua tiga hari ini di mana Cik Gubat, Papa Romo uh, dikenakan di bawah Ak akta hasutan itu, eh, kan? Ah, eh? ha. saya saya di Johor Baru masa Cik Gubat tu ada kes lain lah. Baik. Saya tengok kat situ. Jadi akta hasutan ni sebenarnya tak ada kena mengena dengan KKP itu mm -hmm. adalah tugas polis untuk tugas polis. menyiasat sama ada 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 tak aa, kesalahan ni buat hasutan. Mm -hmm. Jadi kalau nak dibawa isu ni ke PH saya rasa orang PH ataupun DAP dah boleh dah boleh balaslah balik bercerita balik ataupun mengulas balik sama tak ada kena-mena pun kes ni. Tak ada kena-mena. Tak ada kena-mena. Ha. Ha. Rakyat KKB perlu sedar bahawasanya mereka mengundi ini, satu undi ini adalah kuasa kepada mereka. Pastikan bahawa calon yang akan tuan undi ini, puan-puan undi ini boleh buat kerja untuk tuan-puan. -Tuan, -Tuan. Bukan cerita pasal siapa lawan siapa, siapa lawan siapa lepas ni Tak. Fikir apa yang boleh untung untuk pengundi-pengundi di KKB. Itu saja. Itu saja, Tuan. Ha. So, terima kasih, Tuan, di atas ulasan dan insya Allah kita akan berjumpa di segmen yang lain. Okay.